Selamat pagi Encik Robi. Saya Jururawat Anyati bersama rakan saya Jururawat Jasrid. Pagi ini kami akan membantu Encik untuk melakukan latihan coughing dan deep breathing. Baiklah Encik, saya akan menilai keadaan Encik terlebih dahulu ya. Okey, untuk pengetahuan Encik, prosedur yang akan kita lakukan ini nanti bertujuan untuk membolehkan paru-paru Encik berkembang dengan lebih baik dan di samping itu dia dapat membantu melonggarkan kahak Encik selepas pembedahan. Baiklah Encik, kami akan memberi sedikit privasi semasa prosedur ini ya. Encik, adakah Encik pernah melakukan latihan pernafasan dalam dan teknik batuk sebelum ini? Belum pernah. Baik Encik Robi, kami akan ajar Encik cara melakukannya. Okey Encik Robi, izinkan saya meletakkan kedudukan Encik dalam keadaan semi-focus ya. Okey, baiklah Encik Robi, sekarang saya akan melakukan teknik pernafasan dalam bersama Encik. Jadi, Encik boleh letakkan kedua-dua tangan Encik di bawah bahagian tulang rusuk Encik. Macam ni ke? Ya, betul. Okey Encik Robi, yang pertama Encik hembus nafas perlahan sehingga habis. Dan kemudian tarik nafas melalui hidung sedalam mungkin dan tahan selama 10 saat. Selepas itu, hembus nafas melalui mulut dengan bibir seperti bersih. Encik Robi, bolehkah saya tahu di mana luka pembedahan Encik tersebut? Sebelah. Baiklah Encik Robi, Encik boleh menggunakan bantal ini untuk menyokong di kawasan luka pembedahan supaya ia dapat mengurangkan kesakitan. Baiklah Encik, Encik boleh batuk secara perlahan supaya dapat mengeluarkan kahak Encik ya. Baiklah Encik Robi, kami akan memerhatikan teknik pernafasan Encik dan membimbing jika perlu. Okey Encik, Encik perlu melakukan teknik ini selama 1 hingga 2 jam selepas dalam tempoh 24 jam selepas pembedahan. Encik juga perlu mengulang latihan tarik nafas dan hembus nafas 3 kali dalam satu sesi. Okey Encik Robi, boleh Encik tunjukkan semula cara melakukan latihan ini? Baik, Nas. Bagus Encik. Jika ada sebarang pertanyaan ataupun soalan, Encik boleh bertanya saya ya. Okey, terima kasih Nas. Apakah indikasi bagi penggunaan teknik ini? Yang pertama, bagi pesakit yang mempunyai kahak atau lendir dalam paru-paru. Dan yang kedua, bagi pesakit yang selepas menjalani pembedahan pada bahagian abdomen ataupun dada. Selain itu, bagi pesakit dengan penyakit paru-paru seperti pneumonia dan COPD dan juga pesakit yang lama baring di atas katil dan juga pesakit yang mengalami kesukaran bernafas. Jika teknik ini dilakukan dengan betul, ia boleh meningkatkan perkembangan paru-paru dan juga membantu dalam mengeluarkan kahak daripada saluran pernafasan. Selain itu, ia dapat mencegah komplikasi paru-paru seperti pneumonia dan atelektasis serta meningkatkan oksigen dalam badan. Dapat membantu pesakit bernafas dengan lebih semesta. Jika teknik ini tidak dilakukan, pesakit boleh mengalami pengumpulan kahak dalam paru-paru dan risiko jangkitan paru-paru. Selain itu, kesukaran bernafas dan proses pemulihan menjadi lebih lambat.